Kita dengan pasangan kita memang baik tapi hidup kita biasa-biasa. Tiba-tiba ada orang datang, ajak uh, kami saja dengan ay, ay akan bagi semua kereta, rumah apa semua. Ay, bukan senang juga nak menolak tu. <laughs> Nampak tak? Curang ni sebenarnya boleh berlaku kepada sesiapa sahaja. Tak kisahlah, ustaz tak ustaz. <laughs> penasihat tak penasihat. Cikgu tak cikgu, doktor tak doktor, engineer tak engineer, apa sahaja dia boleh berlaku kepada sesiapa saja sebab ada beberapa punca. So secara ringkas punca dia ada beberapa lah. Pertama, punca tentang situasi situasi dan keadaan apa yang berlaku dalam rumah tangga itu juga boleh menyumbang kepada menolak pasangan untuk berlaku curang dan iaitu faktor penolak jadi juga faktor penarik iaitu kita mungkin baik dengan pasangan kita tak ada isu tetapi di pejabat pasangan kita ada seorang yang lebih dekat dengan dia dan menyebabkan dia berpeluang boleh jadi juga untuk curang dan yang ketiga ada isu yang lebih besarlah mereka yang ketagihan yang sebenarnya boleh menyebabkan berlakunya curang ha, so ketagihan ni boleh datang daripada macam-macam isu lah kita nak mengatasi isu curang kita kena kenal pasti apa punca spesifik yang berlaku kepada sama ada pasangan kita ataupun yang berlaku kepada diri kita sebab curang juga boleh berlaku tanpa niat apa maksud curang tanpa niat? bukan nawaitu somaun <laughs> curang tak, bukan begitu curang tanpa niat ni adalah curang yang berlaku bukan dimulakan dengan niat untuk curang Ha, tetapi dia dibawa sedikit demi sedikit keadaan-keadaan itu tiba-tiba akhirnya timbul keinginan dan tercurang lah maknanya niat tu lambat bukan daripada awal bukan dia niat aku nak kenal orang ni kerana aku nak curang dengan dia ha, itu adalah uh, curang tanpa niat curang ini tak semestinya kelemahan daripada hubungan uh, walaupun kita tak boleh nafi juga ada juga memang punca daripada hubungan contoh maaf saya sebut kalaulah suami itu dia, dia tidak dapat keperluan seksual daripada isteri maka dia akan jadi orang yang stress levelnya tinggi orangnya akan sentiasa apa ni mudah terpesona dengan apa yang dilihat di luar kerana emosinya tidak stabil maka itu juga boleh menyebabkan curang sebab so bayangkan sebab tu Nabi sebutkan satu hadis berkaitan dengan contoh bila kita melihat seorang wanita lain di luar yang apa ni menaikkan keinginan kita maka memang kena balik ke rumah bersama dengan isteri untuk melegakan sebab dengan legakan itu akan rasional jadi apabila bayangkan suami sebegini tidak dapat keperluannya dalam rumah tangga bermakna dia akan mudah Mungkin mungkin dia niat, mungkin dia tidak berniat untuk mencari pun tapi dia akan mudah untuk terbawa dibawa ataupun di, dimengorat oleh orang lain. Kerana apa? Kerana keperluannya ada. Tetapi macam saya sebut tadi, ada juga orang yang isteri dia okey, suami dia okey, tak ada masalah. Tapi soalnya peluang. Boleh jadi peluang dari segi emosi. Maknanya nak rasa disayangi ataupun nak rasa diberikan perhatian. Tapi peluang ni boleh jadi juga dan ada bentuk bantuan-bantuan lain ataupun kewangan seperti contoh kan kita dengan pasangan kita memang baik tapi hidup kita biasa-biasa tiba-tiba ada orang datang uh, you kahwin saja dengan I I akan bagi semua kereta, rumah apa semua kalau kahwin kalau kahwin tu okeylah tapi kalau tak kahwin I nak you jadi peneman I saja kan kita I bagi, I bagi duit kat you I, eh, bukan senang juga nak menolak tu <laughs> nampak tak so dia boleh berlaku dalam pelbagai bentuk lah dia kalau dah berlaku curang soalannya adakah boleh diselamatkan atau tidak dia bergantung pertama sekali dia bergantung kepada tahap saya curang ni saya berdasarkan pengalaman saya saya kategorikan kepada empat tahap ha, bunyi macam cancer pula kan <laughs> tahap 1, tahap 2, tahap 3, tahap 4 uh, dan kenapa saya tahap-tahapkan ini sebab setiap satu tahap cara rawatannya berbeza cara nak memulihkannya bergantung kepada tahap tahap yang mungkin kali pertama berlaku yang sebenarnya banyak lagi boleh diselamatkan tahap 4 kalau berlaku maaf saya sebut tuan-tuan sekalian anda kena bersedia sama ada untuk diceraikan atau untuk menceraikan kerana tahap empat ni memang tak dapat selamat lah. Ha, sebab kalau saya sebut perkataan ni anda akan, anda akan terus macam oh patutlah sampai tahap ini ha, sebab tahap itu tahap yang paling tinggi lah tapi kalau tahap satu ni insyaAllah masih lagi banyak usaha yang boleh kita buat untuk selamatkan rumah tangga jadi mungkin anda sedang mencari cara macam mana nak mulakan dengan baik apa ni perbincangan dengan cara yang betul sebab Prof. Gottman kata Prof. Gottman ni menarik dalam love lab dia dia boleh Uh, menjangkakan pasangan ni akan bercerai pasangan ni akan mampu bertahan tahu tak sebab apa dengan melihat kepada apa dalam love lab program dia hanya dengan melihat tentang bagaimana perbincangan itu bermula Nah, sebab itu, bermula dengan cara yang betul macam mana anda baca buku ni, susahnya nak cakap dengan awak tips dan strategi berbincang dalam rumah tangga Insya Allah anda akan dipandu untuk bagaimana melakukan perbincangan dengan betul apa persediaan yang perlu dibuat apa ayat-ayat yang sesuai semuanya ada dalam ni